Kasih sekalian yang saya hormati. Saya hanya mengingatkan kepada para hadirin hari ini adalah hari kita menyambut uh, Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagai seorang muslim, hari ini adalah hari yang sangat bersejarah kerana kita dikurniakan seorang rasul yang mengajar kita erti keadilan mengajar kita erti kebaikan mengajar kita erti hormat menghormati sesama manusia dan saya hanya memetik satu ayat bagi memberkati program kita pada malam ini dari surah ali imran ayat 164 Allah Subhanahu taala telah menyebut berfirman Qad laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atsa fihim rasulan yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wa in kanu min qablu la fi mubin Allah berfirman Sungguhnya Allah telah mengurniakan ke atas orang-orang yang beriman dengan membangkitkan di kalangan mereka seorang rasul tugas tanggungjawab rasul ini yaitu membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah yakni wahyu yang diturunkan dan menyucikan hati mereka daripada segala kekotoran hasad dengki syirik dan mengajar mereka kitab yang diwahyukan itu diajar kepada mereka. Sedangkan sebelum daripada nabi ini dibangkitkan mereka berada dalam kesesatan yang nyata. Saudara-saudara, kalau kita renung ayat ini dan banyak lagi ayat-ayat yang lain, sebagai seorang muslim tidak patut dan tidak mungkin Malah tidak wajar untuk kita berada dalam keadaan sama ada kita rosak ataupun kita merosakkan orang lain. Sebesar-besar perkara yang merosakkan manusia apabila kesan daripada perbuatannya itu memberikan bala bencana kepada manusia kesemuanya. Dan dalam hal ini Perkara paling besar yang merosakkan kehidupan kita, kontek dalam sesebuah negara Ialah apabila pemimpin yang kita lantik Mereka tidak amanah dengan kedudukan mereka Lalu mereka melakukan rasuah untuk mereka kekal Dan mereka bukan sahaja merosakkan diri mereka Tapi mereka juga merosakkan seluruh negara Sebab itu kalau kita berselawat hari ini Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kalau kita berselawat dalam keadaan Kita tak ikut jalan Nabi ini Menentang rasuah Menolak pemimpin-pemimpin Yang tidak amanah Dan tidak jujur Tak guna kita berselawat sudah -sudah -sudah. Nabi kita Muhammad SAW Juga mengajar kita Kepada yang bukan Islam kita bukan sebuah agama yang diajar oleh Nabi Supaya benci membenci sesama manusia Tak ada sama sekali Bahkan pada saat Nabi SAW dibangkitkan di Mekah Waktu itu Mereka berbalah dengan golongan musyrikin Bergaduh Maka terkeluar daripada mulut orang Islam Tanpa disedari secara otomatik menghina Tuhan-Tuhan orang bukan Islam lalu orang bukan Islam mengadu hal kepada Nabi SAW cuba tuan-tuan tengok Nabi ni walaupun orang itu menghina agama Islam tapi bila dia dihina balik mereka berjumpa dan mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, inna ashabak qad sabba alihatana wahai nabi wahai muhammad sungguhnya pengikut engkau telah menghina tuhan-tuhan kami Tuan, tuan dalam dunia kita hari ini kalau kamu hina saya saya hina balik 10 kali betul atau tidak itu kalau ukuran kita itu kalau ukuran marah kita orang kutuk agama kita kita kutuk balik pada dia 10 kali. Kalau begitulah keadaannya sampai bila kita nak menikmati keamanan? Nabi dibangkitkan untuk memberi keamanan, kedamaian tanpa mengira kaum, bangsa, agama atau keturunan. Maka yang menjawab aduan ini datang daripada orang yang menentang Nabi. Allah Subhanahu taala menjawab soalan mereka dan aduan mereka. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwanan bighairi ilmin. Kadzalika zayyanna likulli ummatin amalaha. Summa ila Allah marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Allah kata dalam surah Al-An'am Jangan kamu Dengar baik-baik Jangan kamu menghina Tuhan-Tuhan yang disembah selain daripada Allah Masya Allah Kerana kelak Mereka akan menghina balik Allah Sedangkan mereka tidak ada ilmu dan mereka menjadi musuh kepada kamu Demikianlah kami jadikan kepada manusia Berbagai umat dan amalan mereka kami akan tentukan kelak nanti di hari akhirat ketika mereka semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala apa maknanya saya mulakan ni sebab kita sekarang ni maulud rasul kita menyambut kedatangan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi kita ikut ke dak Muhammad kita ikut dak jalan dia dan saya memberikan message dalam perhimpunan kita malam ini bahawa kerahmatan Nabi itu bukan hanya untuk orang Islam. Kerahmatan Nabi itu juga adalah untuk orang yang bukan Islam. Kenapa? Kerana Islam itu tertegak di atas membina kedamaian sesama manusia. Ya, apakan daya? Saya seorang Muslim. Saya ada kepercayaan saya tersendiri. Mungkin YB Alex seorang yang bukan muslim ada agamanya ya. Dia punya pemuda ada dia punya agama dia. Yes, by all means. Saya tak boleh nak paksa mereka. Jadi apa yang saya nak bawakan saudara-saudara? Kita ni khususnya Parti Amanah ni ada satu slogan yang kita pegang. Yang menjadi prinsip kepada kita. Maknanya kalau tak ada prinsip ini... Tak adalah parti amanah... Ha, itu cerita dia... Apa prinsip dia? Rahmatan lil... Alamin... Compassionate... And compassion... To the whole universe... Mana membawa rahmat kepada sekalian... Alam... Dan Alhamdulillah kerana itu kita bersama dalam pakatan harapan sebab pakatan harapan memperjuangkan perkara yang sama sebab itu datuk seri anwar ibrahim ke mana saja dia pergi semalam dia bersama dengan kami di uh, parlimen parik bontar di kawasan uh, Tanjung piandang yb adli pun turut berceramah kita berpegang kepada apa yang disebut bahawa nabi berpesan kepada kita melalui Sayyidina Ali bahawa manusia ni ada dua persaudaraan yang berpandukan kepada kepercayaan dan agama iaitu ukhuwah fiddin mana kita satu agama satu tuhan yang kita sembah satu syariat yang kita terima alhamdulillah sebab itu kita tolak orang Islam sama orang Islam Dia kapir mengkapir sama kita ya, Macam PAS lah dulu dia perjuangkan Siapa yang tak ikut PAS Walaupun syahadah Walaupun dia beriman Walaupun dia salat Tapi kerana tak ikut PAS Maka Senang-senang dia tuduh orang itu Kapir kata dia Kita tak berkata demikian saudara-saudara. Sebab itu kalau ada ahli amanah yang mengkafirkan sesama orang Islam, bagi tahu kat saya. Saya tahulah nak buat apa dengan ahli ni. Sebab kita tak pernah ajar orang kita mengkafirkan saudara muslim dia. Ya, kita mungkin berbeza pandangan politik biasa. Tapi tidak tergamak untuk kita mengkafirkan saudara Islam kita maka kita ada satu slogan ukhuwah fid din persaudaraan dalam agama tapi kita juga ada manusia yang lain yang hidup di muka bumi ini bagi menjaminkan kedamaian dan keamanan maka Islam telah mengajar kita satu lagi persaudaraan kalaupun bukan di atas agama al ukhuwah al insaniyah ataupun saudara kemanusiaan tidak ada bezanya saudara kemanusiaan dari sudut mendapat keadilan. Tak ada bezanya saudara dalam persaudaraan manusia untuk mendapat hak dia. Sebab itu lakum dinukum waliyadin, bagi kamu agama kamu, bagi aku agama aku. Inilah perjuangan daripada pakatan harapan. Sebab itulah kita diserang oleh orang Melayu sendiri kita diserang oleh orang Islam sendiri mereka tuduh kita khadam di AP bayangkan saya khadam YB Alek masuk akal ke YB Adli ni khadam kepada YB Alek. masuk akal ke ni cikgu Azri ni cikgu cikgu puluh tahun mengajar masuk akal ke seorang cikgu yang mendidik anak-anak kita Tiba-tiba... Jadi khadam kepada parti DAP. Masuk akal lah. Masuk akal. Tapi orang Melayu kita... Membodohkan sama-sama bangsa dia. Betul atau tidak? Tiap-tiap yeah. hari khatib. Khadam DAP. Khadam DAP. Khadam DAP. Khadam DAP. Kita tu mengat... Tiap-tiap hari mengatib. Subhanallah. Subhanallah. Tidak. Khadam Khadam DAP. Khadam DAP. Khadam DAP. Khadam DAP. Hanan DAP Kita pun sebut selalu Alhamdulillah, Alhamdulillah Pandak, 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 pandak Lepas tu kita sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar PH kencing, PH kencing, PH kencing Tuan-tuan, inilah ratib orang Melayu kita Saya kena sebut orang Melayu Kerana apa? Kita telah diperbodohkan selama ini Dengan satu logik yang Merendahkan akal orang-orang kita Sebab UMNO PAS dia tanam dalam kepala orang Melayu kalau bab Melayu Melayu UMNO sajalah yang Melayu kalau kamu tak ada cop kerih bersilang kamu tak diiktiraf sebagai Melayu betul atau tidak? yang PAS pula dia ada satu cop moho bulan penuh kalau tak ada cop kadai bulan penuh belum tentu kamu ni Islam betul Tuan-tuan nampak tak doktrin ini? Akhirnya ada orang Melayu macam YB Adli. Ada orang Melayu macam Dato Harun, ada orang Melayu macam pemuda kita. Ada orang Melayu macam Cikgu Azrin. Buatlah bagus macam mana pun. Jujurlah macam mana pun. Amanahlah macam mana pun. YB Adli pegang jawatan ketua menteri. Buatlah secara amanah, secara jujur. Tinggalkan kerajaan dengan 50 juta. Tapi apa kata UMNO? Ini khadam DAP. Apa kata UMNO? Ini bukan Melayu. Apa kata UMNO? Ini anti Melayu. Apa kata PAS? Walaupun Menteri Agama yang jaga tabung haji masa Pakatan Harapan, akulah buat habis dah semua selamatkan tabung haji daripada defisit 10 bilion kita dapat imbangkan balik defisit itu buatlah ikut undang-undang ikut akta tapi orang Melayu Islam kata apa pas kata apa jual tabung haji jual aset kepada bukan Islam yang kuasai tabung haji bukan mujahid tapi oh dia tak panggil saya mujahid. Yang yang pegang tabung haji bukan mujahid Tapi yang pegang tabung haji ialah Lim Guan Eng. Tonton dengar kan tu kan? Kan? Itu dia katibnya tadi hari kan? Apa kesannya kepada orang Melayu orang Islam saudara-saudara sekalian? Apa implikasi dia? Orang Melayu, orang Islam dipesongkan dan diselewengkan daripada mendapat kepimpinan yang betul-betul jujur yang betul-betul amanah yang betul-betul dapat memberikan kebaikan kepada orang Islam orang Melayu sehingga mereka tak nampak benda itu yang mereka nampak hanyalah amno itu Melayu Islam itu pas tetapi rupanya yang kata amno itu hanyalah Melayu itulah Melayu yang Perasua, Itulah Melayu yang Curi duit Rakyat Itulah Melayu yang sakau Semua Institusi-institusi orang Melayu Seperti Tabung Haji Mara, Felda Nampak nanti Yang rugi siapa Yang rugi orang Melayu yang rugi... Oh, orang Melayu yang layak mendapat... Lebih baik daripada semua itu. Sebab itu kita walaupun 22 bulan... Apa dia punya... Ratip dia... Pakatan Hancing... Pakatan Hancing... Pakatan Hancing... Betul tuan-tuan dengar kan? Tak baik. Kalaulah kita Pakatan Hancing... Takkanlah tabung haji kita boleh selamatkan? Yang bagi rosak tabung haji bukan Pakatan Hancing yang bagi rosak tabung haji ialah UMNO sehingga defisit 10 bilion saya pegang tabung haji tuan-tuan tak boleh nak buat keluar hibah ataupun dividen kenapa saya tak boleh keluar dividen sebab aset lebih rendah daripada tanggungan salah kalau saya keluar dividen tapi saya ada hati saya ada tekad kesian kepada 9 juta para pendeposit. Maka apa yang kerajaan Pakatan Harapan buat waktu itu, kita selamatkan tabung haji dengan program penstrukturan semula. Mana saham-saham yang sakit, yang tak bawa untung, kita tolak tepi, nilai dia 9.7 bilion. Kita tolak tepi. Abis saya nak buat apa dengan yang kita kata ni sakit ni? Sebab kalau kita jaga juga, maka dia beri kesan kepada kita punya dividen. Maka kita pun waktu itu bentang kepada kabinet. Perlu untuk kita selamatkan tabung haji. Nilai 9.7 bilion yang sakit itu kerajaan pakatan harapan kerana nak selamatkan tabung haji. Mereka menilai mereka membentuk apa yang namakan sebagai syarikat bertujuan khas. Special Purpose Vehicle. Ah, ini yang orang Melayu, orang PAS, orang UMNO kata, Mujahid jual dekat Lim Guan Eng. Special Purpose Vehicle ni hanya boleh dibuat oleh Kementerian Kewangan. Di bawah Minister of Finance Incorporated. Saya tak boleh buat Menteri yang lain pun tak boleh buat Kecuali dalam undang-undang Kementerian Kewangan saja yang boleh buat Kalau di peringkat negeri Menteri Besar Incorporated Chief Minister Incorporated Dia ada yang dia boleh Gunakan dana yang ada itu Untuk buat perkara-perkara Bagi menyelamatkan syarikat yang dia punya juga Maka dengan itu Lahirlah satu syarikat bertujuan khas Yang Kerajaan Pakatan Harapan Bagi menyelamatkan tabung haji Memindahkan aset itu yang sakit ini dia pindahkan kepada syarikat yang dimiliki oleh kerajaan juga. Bukan gua aim punya. Dan baik tak baiknya kerajaan Pakatan Harapan kerana nak selamatkan 9 juta umat Islam. Yang jadi penabung orang Cina tak ada dalam tabung haji tuan-tuan. Orang India tak ada sebab syarat nak menabung mestilah dia itu seorang muslim kerana nak pergi buat haji. Berapa kerajaan nilaikan harga pindahan itu? Bukan jual, harga pindahan itu diambil oleh kerajaan berapa? Kerajaan menilainya 19.7 bilion. Maka dengan penilaian itulah kita mengimbangkan yang saya kata 10 bilion itu supaya aset dengan tanggungan diimbangkan semula. Dengan itu Selamatlah tabung Haji Patut Orang Islam Melayu Terima kasih ya Eh mana boleh terima kasih Ini hancing Mana boleh terima kasih Ini khadam di Mana boleh terima kasih Ini pandap Itulah dia Saudara-saudara Tak puas hati juga Penyakit orang Melayu bukan sebab orang Melayu berpecah kerana politik idak saudara-saudara. Siapa kata orang Melayu berpecah kerana politik? Tak ada kerana politik. Politik ni biasa saudara-saudara sekalian. Ada pandangan ni, ada pandangan tu, ada yang kata begini, ada yang kata begini, biasa. Tapi masalah orang Melayu dan umumnya politik orang bukan Melayu pun seluruh dunia bukan masalah politik masalah dia ni penyakit hati ni penyakit hasad ni penyakit tak boleh tengok orang lebih baik sebab amno dan PAS kalau Pakatan Harapan berterusan memenuhi tempoh pemerintahan hingga 20-23 bulan Jun maka Malaysia akan mengalami perubahan yang besar perubahan yang hebat orang Melayu, orang Islam tidak akan memilih UMNO walaupun PAS yang akan mereka pilih adalah pakatan ya. itu ya cerita dia tak ada benda lain tak ada janganlah nak cari sebab lain nak buat karangan panjang-panjang tak ada dah. sebab dia mudah kalau pakatan harapan full term Jun 2023 tamat dengan segala perancangan kita yang telah kita penuhi dalam masa 22 bulan. Tak sempat semuanya. Apa yang ada tinggal lagi kepada mereka ini, tuan-tuan? Maka sebab itu tadi YB Adli pun dah sebut. Terpaksalah mereka memfit. Nah. Tapi adakah kami Pakatan Harapan? Dengan tuduhan-tuduhan dan fitnah itu. Apakah kami yang dituduh apakah kami yang rampasnya itu di eh, mandatnya itu dirampas apakah kami menyerah diri saudara-saudara sekalian apakah kami merelakan keadaan apakah kami mau melihat cukuplah ini kepentingan diri kita ni Adli dah jadi ketua menteri saya pun dah jadi menteri apalah ada saudara-saudara jadi menteri jadi ketua menteri seronok tuan-tuan apa lagi yang kita nak? Cukuplah. Tapi saya bagi tahu kepada tuan-tuan. Di sebalik kita dirampas mandat kita. Difitnah begitu teruk. Khususnya di mata orang Melayu. Kami khususnya daripada amanah. Tidak ada mana-mana daripada ahli parlimen. Kesebelasan daripada amanah. Yang lari meninggalkan mandat ataupun menyerah kalah kerana kepentingan diri masing-masing. Tak ada. Biarlah kami tak menikmati apa yang dinikmati oleh katak-katak lompat ini. Kalau nak kedudukan, kalau nak pangkat, kalau nak abuan dunia, silakan. Kami tidak rela menjual negara ini demi sesuap nasi ataupun demi kedudukan, habuan ataupun pangkat. Kami rela berada di tempat kami hari ini melawan para perasuah dan pemfitnah kerana kami dididik, kami diajar. Pemimpin-pemimpin dari Pakatan Harapan lawan tetap, lawan sampai melaka bangkit. Ya itu slogan kita. Semalam Perak bangkit, malam ini Melaka bangkit. Insya-Allah Malaysia semuanya akan bangkit untuk kita bentuk negara ini untuk seluruh rakyat Malaysia. Pujilah. Kalau ada semangat dan cita-cita yang kami telah buktikan. Bukan ceramah dekat atas pentas. YB Adli pernah jadi ketua menteri seronok YB jadi ketua menteri kan kita belum cakap lagi baru batuk orang dah datang lah belum bagi cadangan baru nak cakap sokong selalu pintu orang buka bodyguard ikut mana-mana sampai kita nak pergi tandas pun dia ikut eh cukup lah takat ni sampai ke tandas pun nak ikut Peti eh nak apa tapi saya tanya kepada rakyat Malaysia semuanya. Malam ini saya tanya di dalam live kita. Apakah anda mau pemimpin yang begitu? Yang berebut-rebut kerana nak kuasa. Hanya untuk seronok duduk di situ. Gunakan perkauman. Gunakan isu agama. Gunakan isu bangsa. Untuk dia seronok duduk situ. Ataukah Rakyat Malaysia mahu pemimpin-pemimpin yang betul-betul jujur. Yang betul-betul melihat bahawa ini tugas, ini tanggungjawab negara. Dan pemimpin-pemimpin yang memastikan kesatuan semua kaum, bangsa, agama dalam negara ini. Di bawah kekuatan tanah air kita yang tercinta. Tuan-tuan sendiri depan mata dah boleh nampak kedua-dua perbezaan ini. Bukan begitu. Tuan-tuan dah nampak depan mata dah kan? Yang satu Yang kita duk bangga inilah Pemimpin hebat kita Inilah Bosku Apa jadi akhirnya Itulah tempat dia berakhir Hebat macam mana pun Berakhirnya seorang pemimpin Yang rasuah Bukan dipuji oleh rakyat Kalaupun rakyat memujinya Tapi akhirnya dia merengkok di dalam penjara Tuan-tuan Tuan-tuan ceritalah Nabi Yusuf sudah ceritalah Nelson Mandela, sudah ceritalah um, apa Ahmad Ibnu Hambal mengarutlah semua tu. Curi duit, rasuah 42 juta masuk dalam akaun dia daripada 4 bilion yang dia luluskan bukan untuk membawa pulang kepada negara, habuan-habuan pelaburan tapi 42 juta masuk dalam akaun peribadi dia, belanja sesuka hati bagi anak bini bagi kepada parti lalu anda menganggap ini adalah bosku ini adalah wiraku apa dah jadi kepada penilaian kita saudara, -saudara? apa dah jadi kepada rakyat Malaysia yang dimomokkan dalam keadaan yang begitu hina sekali saudara-saudara sekalian -saudara -saudara? dan saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan kalau boleh malam ni saya tanya saya pun tak nak sampai pukul 12 saya nak berhenti lebih awal hari ni tuan-tuan ingat Zahid Hamidi dan Amno ni dia suruh Ma'en Sobri jumpa Agung Supaya bubar parlimen Tuan-tuan yakin atau tidak Jujurnya Dia buat begitu kerana dia nak negara ini stabil Nampak terang dan jelas saya nyata Dia suruh Satu negara Redah banjir tak apa Orang sekarang susah dengan kehidupan. Orang kais pagi makan pagi. Biarlah negara ni jadi elok dulu. Dia tak kisah semua itu saudara-saudara. Yang dia penting Ma'e bagi tahu kepada Yang Putuan Agong suruh bubar parlimen secepat mungkin supaya adakan pilihan raya. Oleh kerana itu tuan-tuan, seluruh negara faham tindakan tersebut bukan kerana mahu menstabilkan negara bukan kerana nak bela negara jadi lebih baik tetapi kerana dua tiga kerat manusia yang sekarang sedang beratur untuk menantikan keputusan mahkamah kerana itu sahaja dia nak selamatkan diri mereka bukan kerana nak negara ini stabil anda setuju atau tidak kenyataan ini? bermakna bermakna kalau betul lah pilihan raya dibuat kerana sebab ini tolong bagi tahu saya satu sebab kenapa kita kena sokong AMNO Barisan Nasional give me one reason kalau kita tahu dia buat ini kerana nak selamatkan diri dia setelah dia merompak duit raya dan kita tahu itu adalah untuk kepentingan politik dia Bukan kerana nak stabilkan negara bagi saya satu alasan. Kenapa rakyat Malaysia mesti menyokong AMNO Barisan Nasional? Tak ada alasan. Kalau tuan-tuan boleh terima bahawa ini adalah satu pembohongan besar kepada rakyat Malaysia maka menjadi kewajipan negara bukan kewajipan parti lagi dah saudara-saudara bukan kewajipan pribadi dah lagi makcik-pakcik menjadi tanggungjawab kepada kita sebagai kartu tanggungjawab negara it is a national duty untuk apa? menolak UMNO Barisan Nasional Perikatan Nasional dan mereka yang berskongkol dengan mereka semua ini saya tidak berbicara ianya satu tanggungjawab parti. Saya tidak berbicara ianya satu perasaan marah kita. Tapi saya bercakap ianya menjadi tanggungjawab negara untuk kita menolak mereka ini. Dan kerana itu menjadi tanggungjawab negara pula kalau BN dan PN dan mereka yang sama waktu dengannya ditolak kerana satu tanggungjawab negara malam ini di Jasin Melaka saya nak rakamkan bukan saja di depan tuan-tuan beribu penonton yang sedang menyaksikan ceramah kita malam ini saya nak rakamkan bahawa menjadi tanggungjawab dan ke amanahan negara juga untuk kita mengundi pakatan harapan fahamlah ini bukan cerita politik kempen pilihan raya Allah itu kecil ya tu tiap 5 tahun kita buat kerja tu apa bezanya dengan kali ini what makes so different tak ada bezanya sama tapi yang akan menjadi bezanya kali ini pilihan raya ialah kita keluar mengundi dengan rasa my national duty to the country ini adalah tanggungjawab saya kepada negara saya Benda yang di depan mata. Tonton tertengok ke balak, balak, balak. Bukan balak Allah tu, balak jatuh. Di baling. Di pahang. Depan rumah. Balak kerja dia duduk dalam hutan. Tapi baru ni balak atas bumbung rumah. Depan pintu rumah. Orang kampung. Bukan orang jasin duduk di bandar ni. Tak nampak lagi. Semua tu kerana apa? Rasuah. Tempat yang tak patut kamu tebang, kamu tebang. Kamu diberi banyak ni tapi kamu tebang juga. Tempat yang patut kamu jaga kerana dia adalah water catchment area. Tempat yang tak boleh kamu menebang balak, kamu tebang juga. Yang jadi mangsa siapa? Toke-toke jadi mangsa ke? Dia dah kaya dah. Orang politik yang ambil rasuah untuk bagikan anugerah tanah ni. Apa dia dapat? Dia dapat duit, dia seronok, dia pergi ke London, dia pergi berjalan. Tapi orang kampung balak di atas bumbung. Balak di depan pintu. Ada yang mati tertimpa balak di hadapan rumah. Tak nampak lagi? Tak? ada harapan hancing, tuan-tuan. BN UMNO ini macam tak kata harapan ni khadam di buat apa kamu sokong mereka tahu tak cuba selalu tengok kes Zahid Hamidi walaupun dilepaskan tak payah nak bertahan yang kes 40 kes tu 47 kes ada lagi Yasan Akal Budi yang ini yang visa luar negara ni baca tak fakta kes dia Bagaimana dia meminta duit dalam dolar Singapura pada projek visa luar negara untuk diberi dan dia mengaku. Dia kata bukan dia punya, dia nak bagi kat parti. Keh dia tu tak sabit sebab apa? Sebab hakim dia ni tak boleh bayang saksi pendakwaan mengatakan tanpa ada satu apa kita kata meyakinkan hakim duit Uh, Nak ratus ribu itu Macam mana boleh masuk Di dalam Envelope Dalam sampul Itu saja Mana Rasuah ada Ada Minta duit ada Ada Dia mengaku Dia ambil itu untuk parti Ada Cuma cerita dia Hakim tak yakin Macam mana duit boleh masuk Sebab itulah Pendakwaan Dia minta semula Penghakiman dia rayu supaya dia ada bukti baru menyatakan benda itu boleh berlaku. Tapi orang Melayu jangan ada sanksi bahawa pemimpin Presiden AMNO adalah seorang yang perasuah, seorang yang meminta duit dalam projek-projek, seorang yang tanpa segan silu sebelum dia lulus sesuatu projek, dia minta berjuta ringgit untuk kononnya partinya, tak kisahlah untuk siapa pun, rasuah atau tidak. Eh, mana ada rasuah tak ada? UMNO bagus, tolonglah you kalau tak ada UMNO, habis orang Melayu tuan-tuan pakatan hancing pakatan yang hancing nampak tak tuan-tuan dia tukar kepala otak kita yang jahat jadi baik yang baik jadi yang seorang lagi tu sah katalah tuan-tuan dalil ni dia boleh petik ya Dulu haram, sekarang boleh. Dulu sosma haram. Saya ada sama masa tu. Masa tu saya pun pah juga. Kita pun berhujahlah di parlimen sampai pukul 2 3 pagi. Kita kata innocent until proven guilty. Satu maxim yang kita kukuhkan dengan usul fik Al-muttaham bari qabla an yuthbat alaihi al-hukmu. Hari ni Hari ni Parti yang sama Yang dulu kata haram Bila dia nak buat pindaan Untuk mewajarkan mem, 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 apa, Mempenjarakan orang tanpa bicara Tahankan orang tanpa bicara Ada pula dalil Kalau 50 hari boleh Ha, bawah 50 hari tak boleh. Kalau Jadi tak ada masalah. Sosma boleh. Boleh pula tuan-tuan. Kami dulu kata tak boleh. Sekarang pun kami kata tak boleh. Sebab kami mencadangkan ada kaedah lain. Ini bukan bermakna mereka kata. Oh kamu menyokong Sosma ni. Iaitu satu akta untuk menambah. Meng mengatasi keganasan Akta untuk menentang keganasan Adakah ini bermakna ya kita menyokong keganasan? Eh, kita tak kata kita sokong keganasan. Kita kata ada cara yang lain. Oh, tapi hari ini pas yang dulu haram sekarang sudah jadi halal. Ha. Apa lagi tuan-tuan? Amno -tuan? um, dulu dulu kape. Walatarkanu ilal ladina zalamun fatamassakumunar. Cikgu Azrin hafal lagi tu ayat tu. Jangan kamu sama sekali menyokong orang-orang yang zalim. Kelak kamu akan disambar api neraka. Takbir. Allahu Akbar. Eh dulu, kami pemuda, saya pemuda pah dulu dengan Cikgu Azrin. Yang main ni semua Al-Fadhil, Datuk Harun kita. Ni Adli ni dulu. Ha, jangan sebut ah, malu lah. Cerita lama lah. Alamak eh. Dia pergi cerita pula. Kami ni pemuda ni tunggu je. Ha. Masa tu Ustaz Dereh. Ha, jangan lupa Ustaz Dereh. Sungai Putat. Mana Haji? Sungai Putat. Ha. -ha. Nak tubuh cawangan pas Sungai Putat dulu. Jangan main. Ha. -ha. Kita ni pemuda dulu tunggu je. Ya. Bila mai punchline aja takbir. Wah, masa tu Allahu Akbar. Habislah gegar satu dunia. Tapi yang dia kata kape, yang dia kata macam-macam. Itulah hari ini, itulah hari ini yang kita kata ampah um, ni, amno um, ni dia bukan nak berkawan dengan pas sangat, tentu tak? Lah. Takkan dia tak kenal lah apa? Tapi oleh kerana pas ni dah tak ada maruah. Ah, Walaupun Amno kata bye-bye tapi duk pergi kalau orang utara kata duk hemoi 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 duk pi. Itulah apa? Inilah yang bela Islam. Islam tu tak ada masalah. Masalah dia orang yang bawa Islam ni yang tunggang-tunggang ni. So saudara sekalian. Cukuplah. Cukuplah. Enough is enough. Orang Arab kata kifaya, kifaya, kifaya. Janganlah tuan-tuan. Saya nak ulang. Hari ni bertalu-talu daripada pukul 4 petang tadi ni message ni. Apa message dia? Ah tunggu dia kata. Tak lama dah nak bubar. Mananya yang kita duk berceramah, yang kita duk bercakap ni. This is the time. Tiba masa dia. Jangan dah fikir fikirlah lah. Jangan. Eh betul ke? Iya ke? Eh. Eh tak kot. Eh boleh ke? Eh iya ke? Eh jangan-jangan amanah ni pandak ke? Lah, eh. eh betul ke pakatan harapan ni hancur? Iyalah. Eh anua? Eh anua. Eh, asalkan bukan anua. Eh aku tak adalah. Aku sokong amanah. Tapi kalau Eh, kalau Anwar tak adalah. Aku Amanah tapi DAP, sorry Ya. Kita tak ada masa dah tu, Zantar itu was was minas syaitan pasal langkah syaitan langkah syaitan langkah syaitan tu langkah syaitan tak tak jadi syaitan ni duduk bisik ni kat telinga kita ni ha Hai, tak boleh orang Melayu tak boleh dah orang lain amno dengan pas je lah orang lain tak ada lah ha, itu bisikan syaitan tu kan saya kata tadi kali ni kita nak undi di atas apa tanggungjawab negara National duty Bukan lagi kerana Aku nak sapu eh Tak ada dah National duty Tolak amno Barisan Nasional Perikatan Nasional PAS Undi Pakatan Saya nak landing akhir saja sekali Kami ni Pakatan Harapan eh Walaupun kena rampah Walaupun orang buat macam-macam kat kami fitnah. Saya ni tak usah kata lah. Walaupun saya dah menang dah di mahkamah. Tiga, tiga, tiga perbicaraan mahkamah saya menang tu dah. Dia tuduh saya LGBT, fitnah. Hakim kata fitnah. Dia tuduh saya jual aset. Tabung haji, hakim kata fitnah. Betul. Mujahid buat itu, betul. Dan yang ketiga, kes saya jual hotel tabung haji. Hotel tabung haji. Jual, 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 jual. Akhirnya di mahkamah kata tak ada pun mana-mana hotel yang dia jual menang lagi ya yeah? mananya bukan saya bangga saya menang itu kullu alfadlu minallah semua dari sisi Allah Subhanahu wa taala tapi saya nak bagi tahu ni ketika mana kami pakatan harapan waktu itu kita usaha juga supaya kita dapat majoriti di parlimen tuan-tuan masih ingat kan kita nak majoriti di parlimen walaupun tidak ada pilihan raya tapi akhirnya Pemimpin Pakatan Harapan Datuk Sri Anwar Ibrahimnya, Mak Sabunya, Tok Anthony Loknya, ya, Ling Guan Engnya, ya, dan juga apa ni, Opkonya, Matius. Akhirnya kita capai satu konsensus. Mana satu perkara yang kita bersetuju sama kita tanpa pertikaian lah maknanya. Apa dia? Datuk Sri Anwar bagi tahu kepada kita semua saudara-saudara. Akhirnya Kita dah cuba sedaya Upaya dah Kita ditipu Kita dikhianati Beginilah katanya Saudara-saudara Kita terpaksa melihat kepentingan yang lebih besar Kepentingan itu adalah kita kena stabilkan negara ini Sebab itu kita pun mengadakan MOU dan MOU itu bukan kita serah tengkuk bulat-bulat tapi bersyarat syarat pertama mesti menggubal akta lompat parti berjaya atau tidak kita lakukan itu yeah. kalau tanpa ada pakatan harapan meletakkan syarat itu maka tuan-tuan akan yakin ada atau tidak akta itu kalau kita bagi dekat UMNO BNPN PAS ni Tobat nak jadi tuan-tuan. Tapi pemimpin kita kata tak apa. Kita untuk stabilkan negara. Politik. Ayo. Kita melihat kebajikan rakyat. Tapi syarat. Kita menstabilkan dengan kita menggubal akta. Lompat, anti lompat, parti. Dan Alhamdulillah. Kita lakukan itu. Bukan untuk kita. Tapi kita kembalikan balik kepercayaan itu kepada rakyat kerana pakatan harapan walaupun dirampas walaupun difitnah tapi demi rakyat kita membuka dada kita supaya akhirnya rakyat kembali percaya kepada orang-orang politik. Yang kedua kita bersujud demi kebajikan dan kepentingan rakyat kita juga minta supaya semua ahli parlimen diberikan peruntukan sama rata bukan untuk saya tuan-tuan saya ahli parlimen dah tiga penggal lah tuan-tuan saya nikmati masa penggal ketiga baru ni yang kita menang tu jadi kerajaan saya nikmati kejap lah saya jadi saya jadi kerajaan dua penggal sebelum tu satu sen pun saya tak dapat daripada peruntukan kerajaan walaupun orang parit bunta bagi saya dua kali untuk jadi wakil rakyat tuan-tuan dan perempuan sekalian Seksanya saya nak tolong rakyat dengan tak ada duit tuan-tuan. Miskin tuan-tuan. Orang kata oh YB. Yalah. Gaji. Gaji tak besar mana tuan-tuan. 50% bagi dekat pusat khidmat. Habis saya pun ada anak bini. Saya pun ada anak sekolah. 50% tuan-tuan. Itu pun tak cukup minta kat kawan-kawan. Rasalah kejap jadi kerajaan. Oi begini rupanya syok juga dapat peruntukan ni. Bukan syok tu kita syok. Mananya? Kalau rakyat datang jumpa kita, YB, tolong saya ni anak nak sekolah apa semua. Alhamdulillah, ada lah proses dia, Bukanlah kata asyik datang bagi, itu dah rasuah nama dia. Tapi mana ada proses dia? Duit tu bukan masuk akaun kami tuan-tuan. Duit itu masuk melalui ICU. ICU ni iaitu uh, penyelaras. unit penyelarasan. Implementation and uh, apa tu unit Penyelarasan Alhamdulillah Oleh kerana masa tu covid tuan-tuan Masa tu rakyat susah tuan-tuan Saya tak tahulah Melaka Kalau saya parlimen paribuntar Saya 80% ni orang buat bendang tuan-tuan Nelayan bendang tuan-tuan Miskin tuan-tuan Miskin miskin, kampung betul miskin tuan-tuan Saya Pemimpin kita Dato' Sri Anwar kata Bagilah kepada rakyat kamu dah ada wakil-wakil rakyat Maka kita bersetuju Kita minta Biarlah peruntukan sama rata kita bagi kepada semua wakil rakyat Berjaya atau tidak? Berjaya Alhamdulillah Tapi cuba tengok perangai UMNO Barisan Nasional dengan PAH ni tuan-tuan ya. Kita 22 bulan Solid Tansi Mahyudin 17 bulan Wah, Ha, Ma'ir Ma ni tak, tak dan 12-13 bulan ke apa-apa Kalau lain esok lusa bubar dia 13 bulan eh. Cuba tuan-tuan tengok bandingkan dengan kita 22 bulan Apa jadi? Urara tuan-tuan Mana ada dalam negara tuan-tuan Perdana Menteri Parti dia suruh bubar Lepas tu anggota kabinet yang duduk dalam kerajaan yang sama tak nak bubar Eh jangan main Pah dengan bersatu Hantar memorandum ke NBTU aku Jangan bubah MA hantar suruh bubar Lepas tu bila orang bising macam mana ni Anggota kabinet kata tak setuju MA nak letak apa nak, nak suruh bubar Eh MA kata itu kuasa saya Saya Perdana Menteri ikut saya lah. Tuan-tuan nampak dah arrogant dia Tuan-tuan nampak dah ni Boleh buat dah perbezaan ni Kami berjiwa besar kerana memikirkan rakyat macam saya tanya tadi, siapa yang percaya UMNO nak pilih raya kerana rakyat? Tak ada siapa yang percaya. Apa dia buat bila jadi kerajaan? Oh, uh, dia buat ya, tuan-tuan. Kejap tarik diri, kejap tarik handbrake, kejap sokong, kejap tak sokong, kejap ugut. Kalau tak ikut, kami tarik. Apa ni? Kami steady ya? Eh? Pakatan Harapan. Jadi, tuan-tuan, akhir poin saya, kalau itu pun tuan-tuan nampak perbandingan dia. Yang tadi saya cerita rasuah kan. Ini tuan-tuan dapat tengok perbandingan Pakatan Harapan yang berjiwa besar, yang memikirkan rakyat. Walaupun hati sakit, tetapi hati sakit kita simpanlah. Yang penting rakyat dapat faedah. Dan berjaya dak kita walaupun tak jadi kerajaan, tapi kita berjaya membawa akta anti lompat parti. Orang kata macam-macam. Kita ni tabung haji kena jual tabung. Tapi hingga saat saya berbicara ini tuan-tuan. Saya telah berbahas di parlimen. Tuan-tuan pelik dalam mana negara tuan-tuan. Saya ni pembangkang. Menteri yang jaga tabung haji tak pertahan tabung haji. Saya yang pembangkang pertahan tabung haji. Melainkan di Malaysia. Saya mempertahankan Maruah tabung haji di mahkamah Lawan Kerana benda tak betul Bermakna saya menang bukan tubuh badan mujahid Mujahid ni kan mujahat Kan mujahat Apa yang baik kepada mujahid ni Tak apalah saya mujahat Tapi Yang mujahat ni lah Jaga maruah 9 juta umat Islam Dan institusi tabung haji Yang kita hormati Kenapa rakyat tepuk kepada orang yang jahat? Sudah, sudah. Apa kita tak nampak? Kalau dalam ayat Quran afala tatadzakkarun. Afala ta'qilun. Afala tadabbarun. Kamu tak fikir ke? Kamu tak nampak lagi ke? Kamu tak boleh fikir ke? Jadi saya ulangi saya akan mengakhiri ceramah saya 1201 Tadi kata nak berhenti pukul 11:50 dah. Ya. Saya seru kepada pengundi-pengundi dari hujah dan dalil yang telah saya sebut. Ah ha, kita pun ada dalil juga. Maka balik di rumah. Tekadkan dalam hati kita. Aku akan keluar mengundi Dan Aku keluar mengundi sebagai Tanggungjawab negara Lupakan anda ini ahli amanah ke Anda ahli DAP ke Anda ahli PKR ke Anda ahli UMNO ke PAS ke Anda keluar sebagai tanggungjawab negara Untuk menyelamatkan negara daripada mereka yang menggunakan agama kaum untuk kepentingan diri mereka dan lebih penting anak-anak kita yang baru beri, diberi kuasa untuk mengundi gunakanlah kaedah macam mana cara sekalipun sama ada pujuk sama ada merayu kalau nak pukul itu ikutlah saya tak suruh nak keluarlah nak Keluarlah mengundi nak. Ini tiba masanya nak. Ayah dah tua. Ayah semangat nak jaga negara ini. Esok yang akan jadi. Semua bala petaka ni. Engkau lah nak yang akan tanggung. Oleh itu engkau keluar wahai anakku. Pertama kalinya dengan semangat. Tanggungjawab negara. Undi Pakatan Harapan yang selamat ke negara demi masa depan anak-anak kita wabillahi tawfiqi wal hidayah wal man wal fadhlu hasbunallah wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh